Okay guys. Kasi okay guys ni guys. Dito kita. Sige kita apa tas. Woo! Bersama lagi Wan dalam IG story ataupun YouTube City Motorsport. Okay guys, bersama Wan lagi. So, kau tengok sekarang ni. Kita ada Mercedes-Benz W17C pre-facelift. Sebenarnya pre-facelift. So, apa yang kita dah buat pada kereta berada ni? Kita dah buat front bumper conversion to A45 facelift. So, Wan dah tunjukkan je lah. Kebanyakannya kita dah banyak buat convert daripada pre-facelift, convert to facelift. Cerita kat sini, apa yang membezakan kaki tangan ataupun workmanship kami kat City Motorsport ni di bahagian pemasangan. So, ni ada kat sikit. So, kau tengok pemasangan. Kau tengok kalau daripada pre-facelift. So, kau tengok keadaan sensor sama macam original. So, kita akan make sure the sensor is proper in the position like original. So, kau tengok Sony kita memang setting lah. Kebanyakan kedai lain tak menerapkan pemasangan ni. So, lagi satu dekat bagian dia juga, kalau anda punya 45 convert to 45 facelift, so nanti akan ada lubang tau kat sini. So, dia akan ada lubang. Jadi, kami kat City Motorsport, kami custom supaya tak ada nampak wayar-wayar ke lubang ke. So, kita buat custom made supaya tutup lubang fork lamp cover kat bawah ni. So, kau tengok kiri kanan lah. So, ni salah satu orang kata workmanship yang terbaik daripada City Motorsport. So, kita pergi ke bahagian belakang apa yang kita dah pasang. Kat. Dekat bahagian belakang apa yang kita dah pasang. So, kau tengok ni memang regular customer kami dekat City Motorsport ni. Boleh katakan selalu datang lah ke City Motorsport. Kita ada sepahan. Sekali datang ke City Motorsport, esok lusa tulang-tulang semua mesti datang lagi punya. So, tengok kat bahagian belakang. Jadi, inilah original A250 sebenarnya. A250. So, apa yang kita dah convert? So, kau tengok lampu. Jadi, inilah original lampu untuk A250. Hari ini kita dah convert daripada lampu pre-facelift yang lama ni. Kita convert kepada facelift punya rear tail lamp. So, tengok facelift. So, memang tengok cantik. So, kita tengok fitment. Pemasangan kita, fitment yang paling penting. Fitment, pemasangan. So, kau tengok. Semua fit-fit, cun-cun. Tak ada masalah. Sebab kami kat City Motorsport ni, workmanship kita memang padu. Hashtag padu. Sebab sebelum pemasangan, kita akan check anda punya kereta baik-baik. Dah siap semua, kita akan bagi yang servis yang tip-top. So, ni lampu. So, jom kau tunjukkan. Kita buka lampu ni. Tengok macam mana. Sama ke tak sama macam facelift punya. So, jom. So guys, pre-facelift convert rear tail lamp facelift. So kita tengok lampu dia. Tengok reverse. Reverse punya lampu, double signal, signal. So tengok pergi dekat sikit. Cuba tengok. Sama guys, sama macam facelift punya. Ni lampu original. So untuk buat conversion daripada pre-facelift to facelift pun tak ada masalah. Boleh datang ke City Motorsport. Orang kata benda boleh convert, buat apa nak beli ori. So kita boleh convert semua. Tak kisah anda beli A180, A200, A250 pun tak ada masalah. Boleh datang ke City Motorsport untuk kita buat full conversion. Body kick, lampu, accessory carbon-carbon fiber, steering, semua kita buat full conversion. Jadi korang jangan malu, jangan segan. Datanglah ke City Motorsport, Bandar Sunway.